Hari ni kita setting exhaust. Kita buat style fishtail. Fishtail outswept tembak atas lah. Siapa belakang memang malang lah. Kita buat apa ni, buat slim tank. Nak bagi mesh dengan DDC. Progress okey. Nak kata laju sangat tak, nak kata slow sangat tak. Tapi by the time our speed tu tak ada masalah. Boleh keluar lawa lah. Sana untuk rakan-rakan yang lain kan. Jangan stres sangat lah kan. Tak boleh cukup time balik tidur lah. Jangan stres sangat. Dengar cerita bawah sampai malam-malam, mungkin kepala relax lah kan. Itu je lah. Saya Hazwa dari Wicked Motor Art. Saya Roy dari Wicked Motor Art. Saya sebagai customizer, Roy sebagai Pencat. painter Wicked Motor Art. So far build off trial ni berjalan lancar. Ada problem sikit, TIG welding saya rosak. So kena rasa terpaksa delay 1 minggu sebelum siap. Color semua dah ada. Painter standby, semua on schedule. Masalah saya hanya tinggal yang meja tayar saja untuk tukar. Lain okey lah.